Kawan-kawan, jom muat turun aplikasi Omar dan Hana. Belajar sambil bermain. Cari dan muat turun aplikasi Omar dan Hana di Google Play dan Apple App Store sekarang. Assalamualaikum. Hadiah dah balut, kek buah dah siap, kek coklat pun dah siap. Bestnya, kek coklat Mama mesti sedap, kan? Nanti hari lahir Oma, kita sambut awal tau. Apa Oma cakap ni? Mama? Mama? Kenapa Mama marah? Tak tahu. Hana pergilah. Oh, mana? Maaf, Mama. Oma tak sengaja buat Mama marah. Messi ni, Meh. Sayang, Mama. Mama tak marahlah. Cumanya, tadi Mama teringat. Teringat apa, Mama? Arwah Tok Abah. Tok Abah? Tak mau. Ni bukan untuk makan. Ni tekan-tekan. Ha, cuba Oma tekan. Titit. Titit. Mami, saya tolong. Ayah, Tok Abah ni. Abah? Jom makan kek. Gembiranya nak sambut hari lahir Oma. Ni cucu lelaki kesayangan Tok Abah. Jadilah anak soleh buat Mama Papa. Disayangi, diberkati Allah Yang Esa. Allah! Abah? Mak. Kenapa? Nanti hari lahir Abah, kita sambut awal tau. Oh, kenapa, Mak? Tak ada apa-apalah. Saja je. Boleh? Boleh. InsyaAllah. Abang nak kek apa, Abah? Red velvet? Kek rainbow? Abah jangan lupa makan ubat tau. Nanti kalau ada apa-apa, call you. Mana Abah ni? Yelah. Hati-hati ya, nak. Terima kasih, Abah. Ya. Sama-sama. Hati-hati. Bye, nak. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Boleh cakap tadi? Boleh. Abah tak payah bisik. Kamu balik hari ni ke? Taklah, Abah. Dah lewat ni. Kita sambut esok, kan? Jadi tak baliklah ni. Mestilah balik. Lepas sahur kami gerak. Assalamualaikum. Okey. Salam. Siapa call? Abah. Abah kirim salam. Waalaikumsalam. Wow, macam-macamnya yang beli.
Mestilah. Okey, kek semua dah siap. Apa lagi ya? Belon. Wah. Ya Allah gembiranya nak sambut hari lahir abah. Semua kek dah siap, semuanya kegemaran abah. Kek yang ni memang abah suka. Wow, yang ni tengok ni cantiknya. Kek anak abah buat memang sedap. Bolehlah buat kudap-kudap. Ha? Kita jemput ramai-ramai ke? Oh, Ma. Jom, jom. Allah. Itu arwah bayu orang. Kenapa ni? Hah? Nanti hari lahir abah, kita sambut awal tau. Kamu balik hari ni ke? Baliklah hari ni. Oh, jadi tak baliklah ni. Ha, sampai pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, ayah aku banyak kali tapi kamu tak angkat. Hah? Ya ke? Ya Allah. Tak perasan lah ayah. Kenapa ni? Pagi tadi ayah dengan mak datang nak tolong-tolong. Jumpa-jumpa je. Dia dah tak ada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa? Entah-entah nanti, abah balik dulu. Nanti kek abah, abah nak yang special. Kalau sempat, dapatlah abah merasa. Cucu Tok Ba tidur ke? Hah? Dia tendang lah. Sayang anak abah ni. Jaga diri elok-elok. Sayang, istighfar sayang, sabar. Awak tak boleh macam ni. Kalau abah tengok, mesti dia susah hati nak tinggalkan kita. Sabar ya sayang. Abah tidur. Tak ada, sayang. Papa. Terima kasih. Minta diri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, pergilah. Ha. Sayang, awak tak berbuka apa-apa lagi dari tadi. Tak elok macam ni. Makan sikit ya. Allah. Sekurang-kurangnya, abah pergi di bulan yang terbaik. Hari istimewa, dibuka pintu syurga, tutup pintu neraka. Ketika Allah paling bermurah hati, sudah pasti tanda perginya hamba-Nya yang soleh. Abah punya. Bila meninggal dunia, Tok Abah pergi mana? Tok Abah jumpa Allah Ta'ala. Oh. Allah yang jemput. Sekarang, Tok Abah ada dengan Allah? Iya. Allah akan jaga lebih baik daripada yang kita jaga. Kerana Allah Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani.
Pandainya. Assalamualaikum. Papa dah balik. Waalaikumsalam. Papa. Papa. Selamat hari raya, Papa. Terima kasih. Kenapa ni? Mama rindu Tok Abah. Ah, sayang. Group ha. Lepas maghrib nanti kita baca Yasin, sedekahkan untuk Tok Abah, okey? Okey. Terima kasih. Allahumma firli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Papa ada kejutan. Wow. Basikal. Terima kasih, Papa. Sama-sama. Jom main dekat taman. Yeay. Ha, sebelum naik basikal, kita kena buat apa dulu? Oma tahu. Baca doa naik kenderaan. Betul. Dan kena pakai alat keselamatan. Kita kenalah hati-hati juga. Oh, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Apa, Hana? Cuba lagi. Okey. Apalah Hana ni? Tak gerak pun. Wah. Cuba Oma naik sekarang. Alah, senang je. Hati-hati. Bye, Hana. Alam. Hana kena kayu macam ni. Yeay, dah gerak. Terima kasih, Papa. Sama-sama. Oh. Hati-hati, Oma. Pegang elok-elok. Okey, Papa. Oma Hana, hati-hati ya. Baik, Papa.
Abang Omar, jom kita pergi dekat pokok tu. Siapa sampai dulu, dia menang. Eh, Hana, tunggu. Ya, ya, ya. Eh, Abang Omar, berhenti. Eh, Astaghfirullahalazim. Oma okey tak? Oma okey. Papa, Oma dah baca doa. Tapi jatuh juga. Kenapa? Walaupun kita dah baca doa, kita tetap kena hati-hati. Tengok Hana. Hana bawa hati-hati. Oma kena bawa perlahan sikit. InsyaAllah, barulah selamat. Okey, Papa. Oma bawa hati-hati lepas ni. Subhanalladzi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana. Assalamualaikum. Kami sayang mama papa. Wah. Kami sayang kawan-kawan. Yeay. Kami sayang semua. Oh oh oh, Oma dan Hana bermain bersama. Bayangkan. Wah, hebatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Raju. Kenapa Raju dekat sini? Ravin mana? Mak Ravin, bawa Ravin pergi klinik. Jadi, Mama tolong jagakan Raju. Oh. Hai, Raju. Mana pendengar Raju? Biar Oma cari. Hana, dengan baby kena lembut-lembut. Oh, okey. Dah jumpa. Alalala Raju, suka dapat puting. Oma Hana mainlah bersama Raju. Bila kongsi bersama, semua gembira. Wow.
Mama nak masak kejap. Okey, Mama. Raju, kotorlah. Bagi tahu Mama. Mama, Raju kan? Kejap ya, Hana. Mama tengah cari sayur ni. Eh, Raju. Alalala, sedihnya dia. Kenapa nangis ni? Puting getah Raju hilang. Kejap Oma cari. Ucap! Alalala, Raju. Sukanya dia. Ha, tengok apa tu? Tengok apa tu? Raju pandang Hana lah. Eh, Hana. Pipi dia. Kan Mama dah cakap, kena lembut-lembut. Alalala, dia nak jadi sedih. Nah, Mama. Alalala. Raju. Alala, comelnya. Raju. Alalala, Raju. Hah? Ish, ni bingo Hana. Kenapa ni? Raju ni. Kikit bingo Hana. Habis kotor. Hana, kongsilah. Nanti boleh cuci. Tapi Hana kongsi banyak dah. Kongsi buku, kongsi mainan. Mama pun Hana kena kongsi. Semua tak sayang Hana. Hana, semua orang sayang Hana. Abang Oma sayang, Papa sayang, Mama pun sayang Hana. Hana sayang Mama tak? Sayang. Meh pula Mama. Hana tak nak kongsi Mama. Hana nak Mama seorang je. Hana, bila kita berkongsi, rasa sayang tu makin bertambah. Semua jadi sayang. Marah Mama lagi tak? Tak. Dah, jom main. Tak comel lah nangis-nangis ni. Roar, roar. Eh, Raju pun nak kongsi. Kotorlah, Hana dah besar. Tak isap puting getah dah. Saya suka berkongsi. K-O-N-G-S-I. Saya suka berkongsi. Berkongsi apa saja. Alalala, Raju. Assalamualaikum. Kawan-kawan, Mama pesan kongsi sama-sama. Boleh kongsi barang. Dan kasih sayang. Nanti semua gembira. Alhamdulillah. Thank you.
Konstantinopel. Ha? Konstantinopel. Wrong. T-Rex hebat. Dekat hutan, semua binatang takut dengan dia. Roar! Eleh, Wonder Ruby ada laser. T-Rex tak ada. Roar! Ish! Seronoknya main. Papa ada cerita best. Nak dengar tak? Cerita? Nak! Bismillah, pada suatu masa dahulu ada seorang sultan yang hebat sentiasa solat. Tak pernah lewat Sultan Al-Fatih, cekap dan kuat. Wah! Sultan Al-Fatih? Ya, Sultan Al-Fatih ni dari kecil dah bercita-cita nak buka kota Konstantinopel. Konstantinopel? Konstantinopel. Nopel. Sekarang dah jadi Istanbul. Oh, Istanbul. Dalam 800 tahun, ramai yang cuba buka kota Konstantinopel. Tapi tak berjaya. Habis tu, macam mana? Jangan risau. Tentera Sultan Al-Fatih sangat bijak. Mereka buat meriam gegasi untuk hancurkan tembok kota Konstantinopel. Fuyo, meriam gegasi. Besar macam T-Rex tak? Besar. Berat dia sampai kena tarik berpuluh orang. Wah. Lepas tu, boom! Tembok kota Konstantinopel pun berlubang. Tapi orang di kota tu laju. Mereka tampal semula dinding yang dibom tadi. Alah. Lepas tu, Papa, Sultan Al-Fatih menang tak? Lepas tu, kita solat dulu. Ha? Kalau nak jadi hebat macam Sultan Al-Fatih, Oma Hana kenalah solat awal waktu. Jom. Jom! Konstantinopel. Ha. Ha. Tentera Islam cuba untuk pecahkan pintu masuk kota Konstantinopel. Tapi tak berjaya. Ramai tentera Islam yang cedera. Ha? Kesiannya. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa tolong hamba-Nya. Lebih-lebih lagi untuk orang yang sentiasa solat di awal waktu. Macam Sultan Al-Fatih? Bukan Sultan Al-Fatih je. Tenteranya pun sentiasa solat awal waktu. Dengan bantuan Allah, Sultan Al-Fatih dapat idea untuk serang dari laut naik kapal. Laut? Iya, laut. Kat laut, ada rantai besi besar yang halang perjalanan kapal-kapal Sultan Al-Fatih. Habis tu macam mana? Dia orang kalah ke? Semua tentera bersatu, mereka saling membantu. Angkat kapal satu persatu, rentas pulau di situ. Wah, kapal besar tu macam ni tak? Lagi besar. Bayangkan, 70 kapal berjaya diangkat dalam masa sehari je. Hebatnya. Ha? Akhirnya, Sultan Al-Fatih dan tenteranya berjaya membuka pintu kota Konstantinopel. Dan azan pun dilaungkan di kota itu. Wow!
Oman nak solat awal waktu. Hana pun. Bagus anak Mama. Sultan Al-Fatih sangat hebat. Beliau sentiasa solat. Oman Hana nak jadi hebat. Solat awal tak nak lewat. Ha, Papa Mama, jom solat. Jom. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan. Hebat kan Sultan Al-Fatih? Jom salat awal waktu. Barulah hebat. Jom subscribe YouTube Oma dan Hana.